tu tak makan ni, sup makan dah semalam, sup tu pun nak makan lagi, aku pelik. Cakap nak cari roti je tadi. Nampak sup dia tak tahan lah, tak boleh lah. Tak boleh. Sup dia memang sedap. Beli pun tak makan. Makanlah. Ni ada air tu. Bukan tak makan. Makanlah. Tak makan sayur je tu. Masukkan sayur. Makan. Sprout pun tak makan.